السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفناء الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله dan jemaah yang dirahmati Allah. Sila dengar dengan teliti kutubah yang akan disampaikan oleh khatib dan janganlah kamu bercakap-cakap ketika khatib membaca kutubah kerana amalan bercakap itu amat dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah summa alhamdulillah. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الطيبان على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ريب فيه أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون معاشر المسلمين رحمكم الله. Marilah saudara, kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kita mematuhi segala arahannya dan kita menjauhi segala larangannya.
insyaAllah khutbah Jumaat pada hari ini akan membawa kita bersama-sama untuk merenung tentang keistimewaan hari Jumaat. Sedang Jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Umat Islam merupakan umat yang istimewa kerana diberikan kurnia oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perayaan pada setiap minggu, iaitulah pada hari Jumaat. Hari Jumaat bermaksud hari perhimpunan, dan dulunya juga dikenali dengan nama Yaumul Arubah. Hari Jumaat mempunyai banyak sangat keistimewaannya dan kelebihan-kelebihan yang tiada pada hari-hari lainnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis baginda, khairu yawmin tala'at alaihi syamsu yawmul jum'ah, fihi khuliqa Adam, wa fihi udkhilal jannah, wa fihi ukhrija minha, wa la taqumu as-sa'atu illa fi yawmil jum'ah. Rawahu Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik hari itu yang terbit padanya matahari ialah hari Jumaat. Pada hari Jumaat diciptakan Nabi Adam alaihi salam. Pada hari Jumaat dimasukkan Nabi Adam alaihi salam ke syurga. Pada hari Jumaat dikeluarkan Nabi Adam juga daripada syurga, dan tidak akan berlaku kiamat kata Nabi kecuali pada hari Jumaat. Hari Jumaat juga, saudara sekalian, merupakan hari keampunan kepada dosa kita, di mana Allah Subhanahu wa taala membuka pintu rahmat dan juga keampunan dengan seluas-luasnya, seperti yang telah dinyatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a fa ahsana alwudu'a thumma atal jum'ah fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'ah wa ziyadatu thalathati ayyam. Rawahu Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa-siapa yang berwudu dan mengelokkan wudunya, lalu dia datang salat Jumaat serta mendengar khutbah dengan penuh tumpuan dan tidak bercakap-cakap, maka akan diampunkan baginya dosa antara dua jemaat, dan ditambah pula dengan 3 hari, maka menjadilah 10 hari belaka dia itu dalam berada dalam keampunan Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Muslim. Saudara-saudara jemaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang menyedihkan kita pada hari ini? Kemuliaan dan juga keistimewaan hari Jumaat ini kadang-kala tidak dikejar dan tidak direbut oleh sebahagian daripada kaum muslimin dalam masyarakat kita. Terdapat mereka yang melewat-lewatkan hadir ke masjid, menyebabkan salat Jumaat terpaksa dilewatkan kerana menanti cukupnya bilangan 40 orang di sesetengah tempat. Ada juga saudara yang hanya datang bersalat sahaja tanpa ingin mendengar khutbah Jumaat, kerana bagi dia cukuplah kita hanya dapat salat Jumaat walaupun tidak dapat mendengar khutbah. Lebih dahsyat lagi, saudara sekalian, ada juga terdapat individu dalam masyarakat kita hari ini yang meninggalkan salat Jumaat tanpa sebab-sebab syar'i. Maka sesungguhnya, saudara, sikap sebegini amat dibenci oleh syarak dan menyimpang daripada sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sepotong hadis baginda, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jum'at aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna minal ghafilin. Kata Nabi, hendaklah manusia itu berhenti daripada perbuatan meninggalkan salat Jumaat, ataupun Allah Ta'ala akan menutup hati-hati mereka, kemudian mereka akan tergolong dalam kalangan orang-orang yang lalai. Hadis Muslim.
Saudara-saudara jemaat yang dirahmati oleh Allah, terdapat juga sebahagian daripada umat Islam hari ini yang sengaja mencari alasan untuk meninggalkan salat Jumaat dengan alasannya bermusafir pada hari Jumaat. Sedangkan saudara, sebagaimana kita maklum dalam mazhab Asy-Syafi'i, mazhab yang menjadi pegangan majoriti di negara kita ini, orang yang keluar bermusafir setelah mana terbit fajar, selepas mana subuh, maka salat Jumaat tetap wajib ke atasnya. Maka alangkah ruginya saudara, mereka yang setiap kali Jumaat datang, setiap kali Jumaat mereka datang lewat, sehingga terlepas peluang untuk meraih pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, maksudnya bila mana datangnya hari Jumaat, para malaikat akan duduk di pintu-pintu masjid. Malaikat akan mencatat setiap orang yang datang, yang paling awal dan yang seterusnya yang paling akhir. Bila mana imam duduk di mimbar, maka buku catatan ditutup dan mereka, yakni malaikat, masuk ke masjid mendengar khutbah sama. Perumpamaan orang yang datang awal, kata Nabi, sepertilah bersedekah seekor unta. Orang yang kemudiannya, yang datang lewat sikit, seperti bersedekah seekor lembu. Seterusnya, orang yang datang lebih lewat lagi, seperti bersedekah seekor kambing. Dan seterusnya, orang yang datang lewat lagi, kata Nabi, seolah-olah dia bersedekah seekor ayam. Dan yang paling lewat sekali, kata Nabi, seolah-olah dia bersedekah hanya sebiji telur. Hadis riwayat Muslim. Saudara-saudara jemaat yang dirahmati oleh Allah, kita kena fahami bahawasanya khutbah jemaat ini sebenarnya merupakan satu perkara yang penting, sehinggakan ianya menjadi syarat sah kepada salat jemaat. Anjuran untuk mendengar khutbah amat ditekankan oleh agama kita Islam, kerana khutbah jemaat menjadi salah satu wadah untuk penyebaran ilmu dan juga kefahaman Islam yang sebenar. Maka justru itu, Islam kita telah menggariskan adab-adab yang perlu dipatuhi ketika mana khatib sedang membaca khutbah. Yang pertama, hendaklah diberikan perhatian ketika mana khatib membaca khutbah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul A'raf ayat ke-204, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idza quri'al qur'an fastami'u lah wa ansitu la'allakum turhamun. Maksudnya, dan bila mana al-Quran itu dibacakan, maka hendaklah kamu dengar akan dia serta diamlah dengan sebulat-bulat ingatan untuk mendengarnya, supaya kamu beroleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka para ahli tafsir seperti Imam Mujahid, Imam Atha dan juga Imam Ibnu Jarir menyatakan bahawa sebenarnya ayat ini juga membawa maksud larangan bercakap ketika khutbah. Yang kedua, bila mana kita mari ke masjid untuk solat jemaat, saudara sekalian, adab yang perlu kita patuhi, janganlah kita bercakap-cakap, apatah lagi membuat bising ketika mana khutbah sedang disampaikan oleh khatib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, "Idza qulta li sahibika yaumal jumu'ah ansit wal imamu yakhthub faqad laghawta." Maksudnya, bila mana berkata seseorang kamu kepada saudaranya sedangkan masa itu imam sedang berkhutbah pada hari Jumaat, sekalipun dia berkata itu dengan perkataan diam, diamlah kamu, maka sesungguhnya dia juga telah melakukan perbuatan yang sia-sia. Hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Adab yang ketiga, saudara sekalian, iaitulah tidak kita membilang-bilang tasbih, apatah lagi menggunakan telefon bimbit kita dan sebagainya ketika mana imam sedang menyampaikan khutbah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan dalam satu hadis baginda, "Waman massal hasa faqad lagha," rawahu Muslim. Maksudnya, kata Nabi, siapa yang menyentuh, yang bermain-main dengan anak batu,
maka Nabi menyatakan sesungguhnya dia telah berbuat perkara yang sia-sia. Hadis riwayat Muslim. Daripada hadis ini, saudara sekalian, dapat kita fahami bahawa perbuatan mengedarkan tabung, sumbangan, membaca mesej-mesej dalam telefon kita, ataupun kita membaca surat-surat khabar yang diedarkan, risalah-risalah yang diedarkan di masjid-masjid ketika hari Jumaat, sedang masa itu khatib sedang membaca khutbah, maka ia adalah tidak menepati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka seeloknya tidak kita ganggu sisi khutbah dengan perkara-perkara yang tidak berkaitan dengan khutbah. Dengar dengan teliti dan kita fahami apa yang hendak disampaikan oleh khatib. Adab yang keempat, saudara sekalian, hendaklah kita memenuhi saf-saf yang di hadapan dan tidak kita menyakiti makmum lain dengan kita melangkah bahu-bahu mereka kerana kita hendak memenuhi saf yang di depan. Imam Abu Dawud ada menceritakan dalam kitab sunannya bahawa seorang lelaki pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melangkah-langkah bahu makmum-makmum di hadapan. Maka ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berkhutbah. Lalu baginda berkata kepada lelaki berkenaan, "Duduklah kamu. Sesungguhnya kamu telah menyakiti saudara kamu yang lain." Oleh sebab itu, saudara sekalian, perlu ada kerjasama daripada semua jemaah agar untuk kita memenuhi saf yang di depan terlebih dahulu. Jika kita mari awal, kita penuhkan saf yang di depan supaya makmum-makmum, saudara-saudara kita yang datang lewat, dia tidak mengganggu konsentrasi kita semasa kita mendengar khutbah. Sedang jemaat yang dirahmati lagi dikasih, akhirnya marilah sama-sama kita menjaga keharmonian dan kesucian hari Jumaat dan salat jemaat itu sendiri. Kepada warga bapa ataupun penjaga kanak-kanak yang ingin membawa anak-anak kecilnya ke masjid, maka hendaklah dijaga dan juga diperhatikan gerak-geri anak-anak kita itu agar mereka tidak mengganggu juga jemaah dan juga mengotori masjid ketika hari jemaat ataupun ketika salat jemaat sedang berlangsung. Membawa mereka duduk di tepi kita pada hujung-hujung saf itu antara cadangan yang lebih baik daripada kita membiarkan mereka bermain-main di saf belakang dengan kawan-kawan mereka. Oleh sebab itu, saudara sekalian, marilah sama-sama kita menjaga dan mengawasi tingkah laku serta adab kita, anak-beranak kita dalam masjid Allah ketika hari Jumaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Wahai orang-orang yang beriman, bila mana diserukan azan untuk mengerjakan sembahyang pada hari Jumaat, maka hendaklah bersegera pergi ke masjid untuk mengingati Allah dan mengerjakan solat jemaat, dan tinggalkanlah berjual beli pada saat itu. Yang demikian itu adalah baik bagi kamu jika kamu mengetahui hakikat yang sebenarnya. Suratul Jumu'ah ayat yang ke-9. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'aliim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azima li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين التائب من الذنب كما لا ذنب له. آمين آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم
صل وسلم على سيدنا محمد أفضل المخلوقين وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني المسلمين حفظكم الله، marilah kita merebut peluang keemasan pada hari Jumaat ini dengan kita memperbanyakkan doa dan juga munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada hari yang mulia ini terdapat satu waktu yang sangat mustajab doanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan dalam sepotong hadis baginda, fihi sa'ah la yuwafiquha 'abdun muslim wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu Allah iyyah. Maksudnya pada hari Jumaat terdapat satu waktu yang mana jika berbetulan seorang hamba itu meminta dan memohon kepada Allah pada waktu itu, maka nescaya akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala segala hajatnya. Hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Sidang jemaat yang dirahmati oleh Allah, marilah kita menghisap diri kita, marilah kita menghisap amalan kita, menghisap kepercayaan akidah kita, menghisap tingkah laku kita, saudara sekalian, sebelum kita dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada hari yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya dalam surah Asy-Syu'ara ayat 88 hingga 89. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Pada hari akhirat esok-esok, yang mana pada hari itu harta benda dan juga anak pinak tidak dapat memberikan pertolongan sesuatu apapun kepada kita, kecuali orang-orang yang datang menghadap Allah Ta'ala dengan hati yang selamat dan juga sejahtera, yakni selamat daripada syirik dan juga selamat daripada sifat munafik. Oleh kerana itu, saudara sekalian, marilah juga kita pada hari ini kita mengenang jasa Rasul kesayangan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda telah menyelamatkan kita dengan perjuangan membawa ajaran Islam sampai kepada kita hari ini. Maka sayang dan kasih kita nyatakan kepada Nabi kita dengan kita sentiasa berselawat kepadanya. Kerana perintah Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim suratul Ahzab ayat ke-56, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah Ta'ala dan juga para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dan juga penghormatan ke atas baginda dengan sepenuh hati. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salla alaiya salatan sallallahu alaihi biha ashran. Rawahu Muslim. Barang siapa yang berselawat ke atasku, kata Nabi, dengan satu kali selawat, maka nescaya Allah Ta'ala akan berselawat kepadanya dengan 10 kali selawat. Sesungguhnya Allah Ta'ala menugaskan para malaikatnya untuk menyampaikan selawatnya, selawat kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi melayakkan kita bersama dengan baginda dan mendapat syafaat baginda pada hari kiamat kelak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة والقرابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين والدعاة والمجاهدين والمظلومين والمستضعفين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واجمع كلمتهما على الحق والدين، ودمر الكفرة والمشركين والمنافقين وأعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا ووثق رابطتنا يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم احفظ بدوام العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك يا كريم. مولانا الواثق بالله سلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم سلطان محمود المكتفي بالله الشاه، وأنزل الرحمة عليه وعلى سلطانه نور زاهرة سلطانه ترنجانو، واحفظ أولاده وأهله وذويه وأقاربه، واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكم محمد إسماعيل ابن الواثق بالله سلطان ميزان زين العابدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استقيموا الصلاة يرحمنا ويرحمكم الله. استووا واعتدلوا. الله أكبر. جلّمكم الصلاة ونزرية ربنا وتقبل دعاء ربنا فني وبردنا من بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإما ينزغن
إنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها، قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي، هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة
والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.